Halil tengah buat apa tu? Senyap je, lama tak dengar khabar. Sihat ke? Makan cukup ke tu? Kau kerja lagi ke tu? Kerja-kerja juga. Kesihatan kena jaga sekarang ni, bahaya tau. Kalau kau asyik kerja je memanjang, nanti sakit. Ni kau puasa ke tak? Buka puasa makan apa tu? Ha, itulah mak dah cakap. Cari calon, cepat kahwin. Nanti dia boleh masakkan Halil. Senang. Tak payah susah-susah kau nak masak sendiri. Kau tak kesian dengan mak ke? Mak pun nak merasa ada cucu. Mak pun tak tahulah berapa lama lagi mak ada. Ubat dah makan ke tu? Kalau betul-betul tak sihat, pergilah hospital. Sekarang ni tak boleh main-main tau. Kalau dah sihat, meh balik kampung. Mak pun dah lama tak jumpa kau. Mak, Halil rindu dekat mak. Raya tahun ni kau balik tak? Kalau boleh balik, boleh balik ya. Mak raya sorang-sorang aja tahun lepas. Bukan apa, mak takut tak sempat beraya dengan kau. Allahu Akbar. Ingat, baju raya tahun ni kena sama dengan mak tau. Jangan lupa songkok dengan samping. Mak tak sabarlah nak tunggu kau balik. Halil akan balik, mak. Assalamualaikum, mak. Halil dah balik. Buka puasa makan apa tu? Ha, itulah mak dah cakap. Cari calon, cepat kahwin. Tahun lepas tak boleh balik. Tapi tahun ni dia kena balik tau. Mak raya sorang-sorang aja tahun lepas. Kau kerja lagi ke tu? Kerja-kerja juga. Kesihatan kena jaga. Sekarang ni bahaya tau. Ingat, baju raya tahun ni kena sama dengan mak tau. Jangan lupa songkok dengan samping. Mak tak sabarlah nak tunggu kau balik. Apa ingat kau nak balik ni? Kalau dah sihat, meh balik kampung. Mak pun dah lama tak jumpa kau. Kalau tahun ni dapat beraya bersama, mak redha. Mak sayang Halil. Mak pun rindu Halil. Andai satu hari mak dah tak ada, Halil boleh playback suara mak tak?